Kejadian berlaku di Jayan Sri Kembangan dan pada petang tadi lebih kurang pada pukul 7.13 minit petang. Satu kejadian sama telah berlaku di Kedai Emas di dalam Pasaraya Jayan ini, di mana suspek terdiri daripada 4 orang lelaki. Setakat ini kita percaya 4 lelaki ini berbangsa India. Dan dalam kejadian ini, kesemua mereka memakai topi keledar full face dan juga menggunakan vest pantul cahaya. So masa kejadian ini, 3 orang telah masuk ke dalam Pasaraya Jaya ini dan terus ke Kedai Emas tersebut dan telah melakukan samun. Dan semasa kejadian ini, salah seorang suspek telah melepaskan satu das tembakan dan telah mengenai seorang lelaki Cina yang merupakan penyelia yang bertugas di kaunter pada masa itu, dan tembakan ini akhirnya telah membawa maut ke atas penyelia tersebut. Dan suspek dalam kes ini itu seramai 3 orang tadi telah berjaya melarikan 4 dulang emas yang mereka dapat daripada kejadian samun tadi. Dan ketika kejadian terdapat 2 orang pekerja yang bertugas, iaitu seorang perempuan Melayu dan juga mangsa yang ditembak tadi. Dan apabila selesai menjalankan samun, 3 lelaki tersebut telah keluar ke kawasan ini dan mereka telah melarikan diri dengan 2 buah motosikal, di mana seorang memang telah menunggu, telah menjaga 2 motosikal di sini. Dan mangsa seorang lelaki Cina itu berumur 28 tahun dan mangsa berasal daripada Perak dan dia bertugas sebagai penyelia di Kedai Emas yang disamun.